Tidak. Tiada latar belakang politik. Kita yang fokus untuk membantu masyarakat, menunjukkan bahawa keprihatinan kita kepada masyarakat, kepada bangsa Johor. Alhamdulillah, kita baru saja selesai tahlil doa selamat sempena pembukaan pejabat operasi Prihatin Johor. Prihatin Johor kita telah tubuhkan pada awal tahun ini. Telah banyak program-program daripada Prihatin Johor. Dan kita juga insyaAllah dalam waktu terdekat kita akan melancarkan Dr. Prihatin. Kita pun dah ada satu laman web, boleh bicara secara live segala isu-isu di negeri Johor. InsyaAllah juga kita akan jemput ahli-ahli untuk berbual bicara sebarang isu di negeri Johor. InsyaAllah lah selepas ini esko kita, pakar-pakar kita, mereka-mereka yang ahli di bidang masing-masing akan muncul sembang santai Prihatin Johor. Sepatutnya jika kes COVID ini tidak meningkat naik, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan melancarkan juga Prihatin Johor lah. Tapi untuk sementara kita tangguhkan dulu. Kita ingin memastikan semua masyarakat di negeri Johor kita dapat selesaikan isu-isu di kawasan mereka. Kita akan panjangkan ke pihak yang berkenaan untuk memastikan sebarang isu kemasyarakatan dapat diselesaikan. InsyaAllah kami terbuka, kami sentiasa mengalu-alukan semua NGO, semua pertubuhan-pertubuhan untuk bersama-sama kita bergerak ke depan untuk memastikan negeri Johor ini lebih maju dan lebih banyak lagi masyarakat yang dapat kita bantu. Banyak program yang telah kita rangka, okay, contohnya kita buat Doktor Prihatin. Akan lebih banyak lagi program-program CSSR yang kita akan buat. Paling mudah, pada waktu banjir kemarin, kita berturun untuk membersihkan rumah-rumah mangsa banjir selepas banjir surut. InsyaAllah lah, akan lebih banyak lagi bantuan-bantuan yang kita salurkan kepada masyarakat, kepada pihak-pihak yang memerlukan.